Ada beberapa jemaah yang menghulurkan duit pada kami. Alhamdulillah. Dan bila saya buka sampul tu, ada RM170. Ramai yang memberikan kami duit. Dan Alhamdulillah. Masya Allah, tabarakallah. Terima kasih RM50 kepada kami. Terima kasih banyak-banyak. Okay, Assalamualaikum. Saya Ahmad. Welcome back to my channel. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sebab klik video ini dan saya nak ucapkan terima kasih kepada anda yang masih setia bersama dengan saya. InsyaAllah saya nak sambung cerita daripada buku Ustazah Basikal dan saya nak kongsikan pengalaman saya bersama dengan isteri merentasi 14 buah negara bermula daripada Malaysia, Thailand, Myanmar, India, Nepal, Pakistan, China, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Uzbekistan, Afghanistan, Iran, UAE dan Arab Saudi selama 1 tahun 3 bulan dan kami bermula dengan RM1,900 dan saya nak kongsikan pengalaman kami yang magic, pengalaman kami yang sebenarnya Allah tunjukkan kehebatan dia waktu kami tengah travel ini. Dan insya-Allah please pada siapa yang belum subscribe, please subscribe dan sharekan video ini pada semua orang, pada kawan-kawan, pada sahabat, pada keluarga dan kita sama-sama kongsikan kehebatan, kekuasaan Allah SWT dan magic yang Allah nak tunjukkan sebenarnya dalam perjalanan kami ni yang saya nak kongsikan kepada anda semua. Okey, tanpa lengahkan masa lagi, jom kita mulakan cerita. So selepas kami berjumpa dengan Tuan Teh, di kesempatan ini saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Teh sebab memberikan ilmu yang kami tak dapat sebelum kami nak mula bertolak. Ni memang purposely Allah hantar kepada kami untuk kami belajar macam mana cara kayuh yang betul, macam mana tak buang tenaga dan energi waktu tengah berkayuh. Saya cakap dengan Tuan Teh, hari ni hari Jumaat dan kami nak pergi solat Jumaat dekat area sinilah, dan selepas solat Jumaat kami akan terus kayuhan kami ke arah Yan. Dan waktu tu kami minta maaf pada Tuan Teh sebab tak dapat penuhi jemputan dia untuk pergi ke rumah dia dan kami terus ke arah Yan lah. Dan kami berpisah, saya dengan Adilah pergi solat Jumaat dekat Masjid Kuning dekat Sungai Petani dan kami parking dekat tempat parking motosikal lah, dan Adilah tunggu sehingga saya habis solat Jumaat. Dan bila dah habis solat Jumaat, kami masih tunggu lagi dekat kawasan parking tu sebab kami belum lagi baca surah Al-Kahfi lah pada waktu tu. Dan waktu kami tengah baca surah Al-Kahfi tu, kami dengar dekat masjid ada satu meeting ahli karyah masjid lah dekat situ. Dan waktu tu dia buka loudspeaker. So kami dengar lah intipati meeting tu yang lorat utara lah. Dan waktu kami dah habis baca Al-Kahfi tu, adalah jemaah dah habis meeting semua, lepak dengan kami kan, sembang-sembang dengan kami dan tanyalah macam-macam soalan. Ada beberapa jemaah yang menghulurkan duit pada kami. Alhamdulillah, Masya Allah, tabarakallah, rezeki. Setiap kali pergi masjid, pasti Allah bagi rezeki. Dalam masa yang sama, saya buka sampul. Kami dapat satu sampul daripada salah seorang wakil daripada GPCC sebelum ni. Dia bagi sampul dan saya tak sempat nak buka. Dan bila saya buka sampul tu, ada RM170. Saya nak ucapkan terima kasih pada wakil GPCC ni. Saya dah lupa siapa yang berikan sampul tu. Okay, dan waktu tu kami nak ke arah Yan tu, Adilah dia mengadu lah yang dia punya beg dia tu bocor sebab dicocok oleh ada beberapa skru yang cocok beg dia tu terlalu panjang. Dan kami jumpa satu kilang tu dan dia potongkanlah besi tu. Dan Alhamdulillah, selamatlah beg Adilah tu daripada dicocok lagi dan bocor. Dan waktu tu kami singgah kedai buah sebab nak beli pisang lah untuk nak tambahkan energi. Dan kami teruskan kayuhan ke arah Yan. Masa tu saya tengok dekat map ada satu pantai, nama dia Pantai Puteri. Dan cakap, yang jom kita pergi ke pantai tu, kita camping nak. Sebab sebelum ni kami daripada Gombak, daripada KL sampai sekarang kami tak pernah lagi camping. Sebelum ni kami memenuhi permintaan, memenuhi undangan daripada orang lain. So kami banyak tidur homestay, rumah orang, masjid dan sebagainya, dan tak pernah camping. So this is the first time kami nak camping dan nak set up kemah. So sampai dekat Pantai Puteri ni, dia tak ada pantai tau, dia banyak konkrit kawasan tu. So kami rasa macam tak ada pot nak camping. Tapi waktu tu sunset memang sangat cantik. Dan saya ni gila sunset, gila sunrise. So kalau saya jumpa tu memang saya kena rakam momen tu. Saya sukakan view macam tu. So saya rakamkan momen tu dengan buat time lapse lah. Dan waktu tu saya set up GoPro, dan waktu tu nak jadikan cerita GoPro full memory, dan saya set up kamera lah. Dan Alhamdulillah dapat momen sunset tu turun dekat laut. Subhanallah lah, sangat cantik.
waktu tengah set up tu Adilah dia boring, dia tak tahu nak buat apa. Dia kata, bang nak pergi beli aiskrim jap. Saya cakap okey lah, pergilah beli aiskrim tu. Sambil tengok sunset tu kita makan aiskrim. Wah, romantik gitu. Masa tu saya nampak ada gerai jual aiskrim. Jadi sambil melayan sunset view tu, saya pun makan aiskrim kan. Masa tengah saya makan aiskrim tu, tiba-tiba datang seorang budak ni, perempuan, lingkungan tingkatan kan. Kak nak pergi mana? Naik basikal dengan suami kak kan? Malam ni kak nak tidur mana? Betul ke tak jadi? Saya cakap kami ada kemah. Homestay kat sini tak ada. Jadi kami belum ada plan lagi nak tidur mana malam ni. Oh tak apa dia kata. Saya tanya tok saya, rumah tok saya mungkin boleh. Dia tanya tok saya dulu, dia kata. Okey lah dik. Okey. Tak lama lepas tu dia datang pula. Kak, tok saya bagi. Tok kata tak ada siapa duduk rumah dia. Okey dik. Okey boleh. Terima kasih dik. Tunggu jap. Nak panggil suami kak kejap nah. Lepas tu kami pun kemas barang-barang kamera dia semua dan kami pun bawa lah sorong basikal kami ke rumah Tok Yom tu dengan panduan adik ni tadi. Kira cucu Tok Yom ni lah. Dalam fikiran saya, Tok ni mungkin laki lah kot kan. Rupanya bila saya jumpa Tok Yom ni rupanya seorang wanita lah, lingkungan usia dalam dah 80-90 tahun dan dia seorang yang bongkok 3 lah kan. Jadi saya pun salah, Tok boleh ke kami nak bermalam kat sini? Tak apa, Tok kata. Meh Tok, tak apa, rumah Tok tak ada siapa. Meh tidur sini. Meh bawa masuk basikal. Basikal duduk kat luar, bahaya. Bawa masuk rumah kan. Okey, kami pun bawa masuk rumah. Basikal kami tu dua buah tu kami bawa masuk rumah. Ruang dapurnya tu agak luas jugalah kan. Jadi kami pun bawa masuk basikal kami. Setutup tu dah siapkan air, siapkan makanan apa semua kan. Lepas tu dia ambil tuala pula bagi kat Abang Ahmad. Dia suruh mandi kan. Tu bilik mandi kat sana tu. Hampa pergi mandi dulu lah. Lepas tu lepas siap-siap mandi kami pun makan-makan. Tak lama lepas tu maghrib kami setting tempat solat. Kami pun solat. Dan lepas solat Tok Yom ni terus dia pasang kelambu tau. Hampa tidur dalam kelambu dah banyak nyamuk. Malam ni banyak nyamuk. Jadi kalau duduk dalam kelambu tak ada nyamuk. Dia pasangkan kipas sudut sana sudut sini. Okey, kami pun dah siap-siap ready nak tidur. Kami pun lena lah. Alhamdulillah. Jadi esok pagi kami pun solat subuh berjemaah. Tok Yom ni awal lagi dia bangun daripada kami kan. Jadi alhamdulillah lah kami solat subuh berjemaah dan sarapan pagi. Sebelum kami bergerak, kami sempatlah bersarapan pagi. Cucu Tok Yom, anak-anak dia duduk tepi-tepi rumah tu je, tak jauh lah kan. Pagi tu anak-anak dia datang, cucu dia datang untuk makan sama-sama kan. Lepas kami bersarapan, kami pun minta dirilah pada Tok Yom untuk meneruskan perjalanan. Sedih juga lah masa tu kan. Apa nak gerak dah ni Tok pernah lah pergi sana sekali kan. Doakanlah Tok boleh ke sana lagi. Kami katalah, Tok doakanlah kami supaya sampai ke sana dengan selamat. InsyaAllah Tok doakan kan. Tok Yom kata. Itulah perpisahan yang saya rasa macam seumpama nenek saya jugalah Tok Yom ni. Jadi kami pun teruskanlah dengan hati yang berat jugalah kan. Jalan lagi. InsyaAllah mudah-mudahan ada rezeki kita jumpa lagi lah. InsyaAllah Tok. Nak dijadikan cerita. Lepas daripada balik ke Bara, tak lama lah, dalam beberapa bulan macam tu, saya ada peluang lah, kesempatan untuk pergi ke Yan ni. Ada majlis kenduri dan kami sekeluarga ada book hotel dekat Pantai Murni tu. Masa tu makcik saya adalah masa tu kan sama-sama. Saya kata kat mak saya, mak, tempat ni dulu ada seorang nenek yang sudi tumpangkan untuk kami bermalam masa kami dalam perjalanan nak ke Mekah dulu. Oh ya ke? Jomlah kita pergi ziarah. Tanya khabar dia kan, bagi tahu dah sampai semua. Terima kasih, doakan. Kami pun pergilah cari rumah Tok Yom tu kan. Alhamdulillah dia dengan muka yang sangat terharu kan. Dia kata, Tok Yom saya dah balik daripada Mekah. Terima kasih, doakan kan. Oh, apa dah balik dah? Alhamdulillah, syukur. Apa dah balik juga selamat. Dia kata kan. Saya dapat rasakan lah. Memang Tok Yom ada doakan jugalah keselamatan kami sepanjang kami menuju ke Tanah Suci Mekah. Alhamdulillah kan. Macam mana dia tanya lah kan. Macam mana semua okey lah kan. Dia tanya juga kan. Sembang dengan makcik saya kan.
Jadi alhamdulillah lah kami. Saya kenalkan ni mak saya, ni makcik saya kan. Suami tak ada dah. Lain kali bawa suami datang sini lah. InsyaAllah tu. Malam tu saya dah keputusan tak tidurlah dengan family saya. Saya dah peluang kesempatan untuk bermalam lagi dengan Tok Yom malam tu. Jadi kali ni saya dengan Tok Yom je. Malam tu banyaklah yang kami sembang dengan Tok Yom. Tidur malam tu satu bantal. Lepas tu kami baca Al-Mulk sama-sama. Tok Yom sudah tidur tu, Tok Yom kata, InsyaAllah lah Ampas selamat daripada azab kubur bila Ampas surah Al-Mulk. Dia kata kan, InsyaAllah Tok Yom. Saya katalah, InsyaAllah. Bila tidur malam tu, esok pagi saya bangun, Tok Yom dah ada dekat tikas sejadah dah. Saya bangun pun dah nak subuh. Saya bayangkan setahun dalam perjalanan saya menuju Tanah Suci Mekah tu, barangkali ada doa untuk kami di dalam tahajud beliau. Okey, dia jadi sedih sangat ni bila beberapa minggu selepas daripada itu, daripada saya berjumpa dengan Tok Yom tu, saya dapat maklumat daripada cucu kepada Tok Yom ni yang mengatakan bahawa Tok Yom telah pun meninggal dunia 3 hari yang lepas. Tak sempat nak beritahu kat kami. Allahu Akbar. Semoga kita dijumpakan di syurga lah. Ya. Tok Yom binti Abdul Hamid, sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah. Semoga beliau ditempatkan bersama dengan para solehin, para syuhada di syurga Firdaus, insya-Allah. Mudah-mudahan, amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Itulah sedikit sebanyak cerita dan pengalaman kami bersama dengan arwah Tok Yom. Kita sama-sama doakan supaya arwah dicucuri rahmat dan insya-Allah Allah berikan ganjaran syurga kepada orang-orang yang baik macam Tok Yom ni. Okey, dan waktu tu kami teruskan kayuhan ke arah Lok Stark dan kami dijemput oleh wakil MyCare Kedah untuk memberikan sedikit ucapan dekat satu sekolah pendidikan Al-Azhar dekat Jitra. Kami pun penuhilah undangan tu, kami ke arah Jitra. Okey. Dan sebelum kami ke arah Jitra tu, kami juga diundang untuk menghadiri satu majlis perkahwinan anak buah kepada Adilah lah dekat Lok Stark. Dan waktu tu kami singgah ke Masjid Zahir untuk solat Zuhur dengan solat Asar. Dan waktu tu saya buka Facebook dan ada seorang sahabat, kawan Facebook lah, Tuan Rahman ni, saya tak kenal siapa dia. Dan dia kata dia nak jumpa dekat masjid tu. Dan kami tunggulah sementara tu. Kami lelap mata sekejap dan tunggu Tuan Rahman ni dekat masjid tu. Bila berjumpa dan bergambar, kami tanya pada Tuan Rahman kat mana jalan pipit ni dekat Lok Stark ni. Dan dia tunjukkan jalan lah kat mana rumah walimah tu. Dia tunjuk bila sampai ke rumah walimah tu, kami cakap, jom Tuan Rahman kita makan sekali sama-sama dekat walimah tu. Dan Tuan Rahman dia segan lah. Dia kata dia tak dijemput ke rumah tu dan dia pakai seluar pendek. Saya ucapkan terima kasih kepada Tuan Rahman sebab tunjuk jalan dan dia pun beransur. Kami waktu tu dijemput untuk makan di meja VVIP tau. Dah lah dengan dress up, semua dress up kayu basikal. Makan dekat walimah orang dekat meja VIP masa tu. Memang agak segan lah pada waktu tu. Tapi kami memenuhi jugalah undangan, memenuhi juga hasrat tuan rumah. Saya dijemput untuk memberikan doa kepada pengantin. Dalam masa sama saya ambil kesempatan untuk audience, untuk doakan kami supaya kami dipermudahkan perjalanan kami sehingga ke Mekah, Makkatul Mukarramah. Seluruh warga kerja daripada Zahaya MM Asliam Berhad dan juga GISB Holding. Seluruh yang ada ni kami mendoakan memoga perjalanan tuan dan juga isteri selamat sampai ke destinasi yang nak dituju ni, Tanah Suci, insya-Allah. Semoga dalam keadaan selamat dan dirahmati Allah di sepanjang jalan tu. Ya. Terima kasih banyak kerana sudi untuk hadir. Okey, terima kasih.
lagi. Dan waktu tu kami tangkap gambar dengan pengantin semua. Tu ramai juga hadirin-hadirin yang tanya perjalanan kami semua. Ramai yang memberikan kami duit. Dan alhamdulillah, masya-Allah, tabarakallah. Terima kasih. Ini memang semua rezeki daripada Allah. Terima kasih kepada siapa yang menghulur dan bantu kami waktu kami dalam perjalanan ni. Selepas itu, kami pun teruskan kayuhan. Tuan Haji Wahab, wakil kepada MyCare Kedah ni, dia dah bookkan satu homestay, Mumtaz Homestay dekat Jitra ni. Dan kami ke arah sana lah. Dan kami singgah beli buah tangan, beli durian. Masa tu teringin nak makan durian dengan tembikai. Masa tu Adila sempat lagi beli makanan kucing dan dia bagi kucing makan. Kami pun teruskan kayuhan ke homestay. Dan bila sampai kat homestay tu, kami disambut oleh Tuan Haji Daud. Tuan Haji Daud ni owner kepada Mumtaz Homestay ni lah. Dan Masya Allah, tabarakallah, homestay dia cantik gila. 5 star babe. Memang sangat cantik. Besar gila homestay ni, ada 3 bilik. Dan kami hanya berdua. Dan dia tunjuklah kat sini bilik, kat sini ruang tamu. Memang besar dan sangat cantik lah. Pada waktu malam tu, Tuan Haji Wahab datang ziarah kami dan tanya kami selesa ke tak. Dan ada sahabat saya, nama dia Ed Siddiq. Dan dia adalah wakil Adventure Touring Malaysia. Dan masa tu dia datang ziarah kami lah. Pak Ed ni dia hadiahkan kami tepung atar. Tepung atar ni dia kata dia ada pengalaman touring, travel. Dan dia kata paling mudah nak masak, buat capati dengan tepung atar ni. Dan dia ajar kami macam mana cara nak buat capati menggunakan tepung atar. Dan sebelum Pak Ed beransur balik, dia sempat hulurkan RM50 kepada kami. Terima kasih banyak-banyak Pak Ed. Kami doakan Pak Ed dipermudahkan urusan hingga ke syurga, insyaAllah. Dan pada waktu tu kami pun rehat dan tidur sebab esoknya kami akan ke Sekolah Al-Azhar di Jitra. Okay, so kita akan sambung cerita pada episod yang akan datang. Saya nak ucapkan terima kasih kepada anda yang menonton video ini sampai habis. Dan jika anda like video ini, please klik like dan jangan lupa open notification supaya anda dapat berita dan perkembangan video saya selepas ini. Dan pada anda yang belum subscribe, please subscribe sebab saya tengah aim 100,000 subscribers sebelum akhirnya 2020 ni. Dan kita sama-sama sebarkan kebaikan, kita sama-sama sebarkan manfaat dan cerita kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, magic yang berlaku di sepanjang perjalanan kami, dan kita sebarkan ke seluruh dunia. Okey, insya-Allah. Sehingga kita berjumpa lagi. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.